apa khabar semua? Seperti yang kita janjikan hari ini, pada hari Jumaat kita ada sesi 2 minit bersama Ritz Reka. Anda tanya, kami jawab. Okey Jah, jom kita scroll soalan pertama. Okey. Okey, soalan pertama daripada Kak Farah, dia tanya kita, bila datang showroom, apa perlu saya bawa? Okey, first sekali bila datang showroom, kita perlu bawa floor plan ataupun ukuran yang you all ukur sendirilah. Ha, kalau tak ready ukur tu, boleh Google floor plan dekat dekat Google lah. Okay. Contoh floor plan macam ni. Ha, ni contoh floor plan. Floor plan ni boleh dapatkan dekat S&P. Okay, macam kalau beli rumah ada S&P kan? Okay. Kalau macam rumah yang lebih daripada 10 tahun, 20 tahun yang dah tak ada plan, floor plan macam mana? Okay. Kalau rumah more than 10 years tu selalunya memang susah nak Google. Itu kena panggil Ritz Reka Team lah untuk datang ukur. Okey, macam tu. Jadi jangan risau, Ritz Reka Team boleh datang ukur. Tadi macam Mija cakap tadi, kita ada mention pasal pergi ukur site. Untuk Klang Valley dan luar Klang Valley macam mana charges? Okey, within Klang Valley memang kita FOC, tak ada charges. Tapi kalau luar daripada Klang Valley memang kita ada charges. Depends on jarak dan tempat. Kalau jauh sangat, mahal lah. Yelah, macam pula kan biasalah ada jam, ada tol kan. Sikit je, tak banyak pun yang sama. Untuk soalan kedua, saya ada daripada Kak Rosma. Dia tanya kita, saya nak rumah cantik tapi bajet saya sikit, boleh ke? Boleh, tak ada masalah. Kalau bajet RM5,000 ke, RM10,000 ke, RM8,000 ke, kita boleh fit in client punya bajet. Okey? Okay. Tak ada masalah. Okey, dengan bagi tahu bajet kita, bajet client je lah kat kita. Okey. So dengan tu korang semua jangan risau, kalau nak datang buat design consultation dengan Ritz Reka, datang je bawa floor plan. Jangan malu-malu bagi tahu kita bajet. Betul. Kita akan workout design within your budget. Betul. Ritz Reka sangat memahami. Okey. Okay. Untuk kali ni sampai di sini saja. Jumpa lagi. Assalamualaikum.